Minyak habis blok. Tuan minyak habis tonggak habis blok. Senang. Pakai matahari. Pakai matahari. Cahaya matahari ya. Dia masuk. Tak payah duduk pakai gas apa dah. Pakai hak ni ya. Tapi hampa kena tunggu lama sikit lah. Kena duduk berjemuk orang ni. Nampak tu masuk tu udang ni. Jimat gas. Tak payah duduk buang dah. Hampa nak kena pergi beli gas sampai RM20 pula. Haa. Puh lagu tu. Yang nak masaknya muka aku boleh masuk. Oh, orang merana lagi. Nampak tu? Ah, ampun nak bagi dia lagi.